Sembilan. Cadangan pindaan ini adalah manifestasi komitmen Kerajaan Madani untuk terus menambah baik aspek tata kelola dalam urusan pentadbiran kerajaan sekaligus menjadikan Malaysia sebagai preferred seat of arbitration di rantau Asia maupun di peringkat antarabangsa. Datuk Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Ada siapa yang menyokong? Datuk Yang Dipertua, saya menyokong. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Timbang Tara 2005 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahaskan. Ahli-ahli yang berhormat, di hadapan saya ada seramai 5 orang ahli yang hendak berbahas, maka saya membuat ketetapan berapa minit? 7 minit seorang. Dipersilakan yang berhormat YB Datuk Kasavadas. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. I go straight to the point. Okay. Saya berpandangan bahawa penubuhan jawatan kuasa pro tem yang dianggoti oleh 17 ahli jawatan kuasa termasuk presiden berupaya mempersiapkan Malaysia untuk menjadi sebuah negara Asia yang relevan dalam mengendalikan proceeding timbang tara di peringkat Asia dan antarabangsa. Penubuhan jawatan kuasa tersebut diharapkan dapat meneliti segala aspek penting yang diperlukan untuk merangka sebuah model pengacaraan timbang tara yang kondusif dan meyakinkan di mata dunia. Jawatan kuasa pro tem menggalas tanggungjawab yang cukup besar ke arah menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang mempunyai kredibiliti perundangan untuk mengacarakan satu-satu prosiding timbang tara, khususnya yang melibatkan pertikaian antara negara-negara dunia. Gabungan pakar-pakar perundangan dan timbang tara yang telah dimandatkan untuk menganggotai jawatan kuasa tersebut perlu membuktikan kewibawaan mereka dalam merencanakan agenda pembangunan pusat timbang tara antarabangsa Asia atau AIAC untuk berdiri sebagai sebuah institusi timbang tara yang lebih proaktif dan reaktif terhadap segala cabaran dalam skop perundangan global. Justru, saya ingin menegaskan bahawa jawatan kuasa pro tem sewajarnya merangka plan pemerkasaan pusat timbang tara antarabangsa Asia yang antaranya meliputi fokus penambahbaikan dalam aspek pengurusan serta pembangunan. Pemerkasaan tersebut penting dilaksanakan secara progresif bagi merealisasikan penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC yang mempunyai keterampilan yang tersendiri untuk mengendalikan prosiding timbang tara berkelas antarabangsa pada masa hadapan. Pemerhatian perjanjian tambahan kepada perjanjian tuan rumah yang ditandatangani bersama oleh Malaysia dan pihak pertubuhan perundingan Undang-Undang Asia Afrika AALCO pada 20 Februari 2024 sewajarnya dijadikan sebagai dorongan baru kepada Kerajaan Persekutuan untuk mengeratkan lagi kerjasama strategik dalam bidang perundangan dengan negara-negara anggota AALCO. Kerjasama tersebut juga boleh memperkukuh lagi peranan Malaysia dan mengetengahkan aspirasi perundangan timbang tara negara di peringkat global seiring dengan cabaran geopolitik semasa. Seiring dengan fokus kerajaan untuk mewujudkan Mahkamah Timbang Tara AIAC, Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri menerusi dukungan bersama Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Undang-Undang dan AIAC sewajarnya melaksanakan sesi libat urus kepada para pemain industri tempatan. Pendekatan dua hala tersebut
boleh dijadikan sebagai ruang kepada kerajaan perpaduan untuk mendekati pemain-pemain industri tempatan yang selama ini seiring berdepan dengan pelbagai bentuk pertikaian dan menyulitkan. Menerusi ruang tersebut, AIAC dapat secara langsung mempromosikan kredibiliti yang boleh ditawarkan oleh mahkamah timbang tara sejajar dengan pindaan Akta 646 ini. Di samping itu, AIAC juga boleh mendapatkan input-input berguna daripada setiap pemain industri yang boleh dimanfaatkan sebagai cetusan idea untuk menjayakan penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC yang bersifat pragmatik. Kesedaran yang terbentuk daripada inisiatif sebegitu boleh mendorong sesebuah syarikat tempatan untuk merujuk kes pertikaian yang pernah atau sedang dialami untuk dipertimbangkan bagi perjalanan prosiding timbang tara. Dato' Yang Dipertua, sebagai intipati terakhir, perbahasan yang saya ingin membangkitkan beberapa soalan penting yang memerlukan penjelasan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Persoalan pertama ialah berapakah duit bayar cukai yang diperuntukkan untuk membiayai pertama pembentukan jawatan kuasa pro tem yang dipengerusikan oleh bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Dato' Mary Lim. Kedua, emolument bulanan bagi 16 anggota jawatan kuasa pro tem termasuk pengerusi serta 3 orang penimbang tara dari 3 buah negara. Dan ketiga, setiap proses yang terlibat dalam menjayakan penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC dan cara mana kerajaan nak mempromosikan Mahkamah Timbang Tara dengan dibanding dengan mahkamah biasa. Sebab buat masa ini, kos adalah satu faktor yang tidak mengelakkan ramai pergi ke Mahkamah Timbang Rasa. Persoalan kedua adalah kewajaran di sebaliknya pelantikan 3 penimbang tara dari negara Sepanyol, Singapura dan Arab Saudi. Bagaimanakah ketiga-tiga penimbang tara import tersebut dapat memainkan peranan yang signifikan dalam merencanakan agenda penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC? Dan persoalan ketiga, bagaimanakah penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC dapat mempertengahkan Malaysia sebagai medan pilihan kepada negara-negara dunia, khususnya first world country, untuk menyelesaikan pertikaian antara bangsa? Datuk Yang Dipertua, sekian saja ucapan perbahasan saya bagi rang Undang-Undang Timbang Tara Pindaan 2024. Saya mohon menyokong. Terima kasih. Yang Berhormat Datuk Nelson. Terima kasih kepada Datuk Yang Dipertua kerana memberikan saya peluang untuk turut serta dalam perbahasan ini. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Dipertua atas lantikan sebagai Yang Dipertua. Perbahasan saya ini juga berkait rapat dengan rang undang-undang pembayaran dan adjudikasi industri pembinaan ataupun SIPA yang akan dibahaskan selepas RUU ini. Datuk Yang Dipertua, saya menyokong pindaan ini iaitu selaras dengan pelaksanaan perjanjian tambahan antara Kerajaan Malaysia dengan penubuhan perundingan Undang-Undang Asia Afrika. Namun saya mahu mencadangkan agar pihak kerajaan melihat untuk memasukkan pusat timbang tara dan pengantaraan antara bangsa Borneo atau Borneo International Centre for Arbitration and Mediation, BICAM, sebagai pihak berkuasa alternatif melantik dengan izin an alternative appointing authority for Malaysia Timur di dalam akta ini. Di dalam sidang Dewan Rakyat yang lepas, beberapa rakan-rakan ahli parlimen telah berbahas menyokong terhadap cadangan ini. Namun cadangan ini tidak dimasukkan dalam pindaan yang diluluskan di Dewan Rakyat. Di dalam persidangan tersebut juga, YB Menteri telah menyatakan bahawa BICAM berstruktur sebagai sebuah syarikat terhad dengan jaminan atau dengan izin baik. But BICAM is structured as a company limited by guarantee dan ia tidak boleh dianggap sebagai satu institusi timbang tara pada tahap yang sama
dengan AIAC kerana AIAC adalah sebuah organisasi antarabangsa dan bukan berdasarkan keberuntungan. Dengan hormatnya, BICAM dengan izin is a company limited by guarantee and also a non-profit organisation atau bukan berdasarkan kepada keuntungan. Lebih dari itu, apa yang penting ialah perkhidmatan yang diberikan BICAM dan ianya adalah perkhidmatan timbang tara dan mediasi, arbitration and mediation services dengan izin. Untuk lebih jelas, saya mengambil contoh. Institusi timbang tara antarabangsa yang terkenal dan berjaya seperti Pusat Timbang Tara Antarabangsa Singapura dan Pusat Timbang Tara Antarabangsa Hong Kong juga adalah berdasarkan kepada syarikat terhad oleh rangka kerja jaminan atau dengan izin Singapore International Arbitration Center and Hong Kong International Arbitration Center are based on a company limited by guarantee framework. Saya dimaklumkan bahawa BICAM telah diwujudkan sebagai sebuah pusat timbang tara dan mediasi dengan mengambil contoh bagaimana Pusat Timbang Tara Antarabangsa Hong Kong beroperasi. Ini bermaksud BICAM juga adalah layak sebagai pihak berkuasa melantik alternatif sama seperti AIAC. Pada sidang Dewan Rakyat yang lepas juga, pihak Wabi Menteri telah berhujah bahawa AIAC tidak memegang sebarang monopoli dalam urusannya. With respect, walau bagaimanapun, AIAC akan menjadi satu-satunya pihak berkuasa melantik di Malaysia untuk adjudicator timbang tara dan juga di bawah SIPA apabila pihak tidak boleh bersetuju dengan siapa yang hendak dilantik. Ini jelas sekali boleh dilihat sebagai bertentangan dengan prinsip Akta Persaingan yang dibuat bagi mempromosikan persaingan dan mencegah monopoli. Dato' Yang di-Pertua, rangka kerja IDR yang terdesentralisasi menyumbang kepada hasil penyelesaian pertikaian yang berkesan dan saksama yang disesuaikan dengan keperluan Malaysia Timur. Jarak dan accessibility memainkan peranan utama dalam memastikan proses yang lebih cepat dan cekap dalam penyelesaian pertikaian. Sabah secara geografi jauh dari semenanjung Malaysia di mana terletaknya institusi berpusat. Pemisahan geografi ini boleh menyukarkan dan membebankan rakyat dari Malaysia Timur untuk mengakses institusi ini, terutamanya bagi individu dan perniagaan kecil yang mungkin tidak mempunyai sumber untuk melakukan perjalanan jarak jauh, perjalanan jarak jauh. Kekhususan budaya dan serantau. Malaysia Timur mempunyai budaya dan etnik yang pelbagai, yang mungkin membawa kepada pertikaian yang memerlukan pemahaman tentang adat, tradisi dan bahasa tempatan. Institusi berpusat mungkin tidak selalu mempunyai kepakaran atau kepekaan yang diperlukan untuk menangani nuansa serantau dan budaya khusus ini dengan berkesan. Dengan memasukkan BICAM, dapat membantu mengembangkan kepakaran wilayah juga dalam timbang tara dan adjudikasi, menghasilkan kumpulan penimbang tara dan profesional undang-undang yang lebih berpengetahuan dan berkemahiran di Malaysia Timur. Saya difahamkan pada masa ini, bagi kes-kes yang dirujuk untuk proses timbang tara dari Sabah dan Sarawak, kebanyakan adjudicator yang dilantik adalah daripada Semenanjung Malaysia. Walaupun ada pada masa kini terdapat tidak kurang dari 60 adjudicator yang layak berasal dari Sabah dan Sarawak. Dari segi kelayakan di kalangan adjudicator ini adalah bekas Hakim Mahkamah Persekutuan dan juga merupakan bekas Hakim Besar Sabah dan Sarawak, peguam senior atau senior lawyers serta pakar-pakar dari bidang masing-masing. Dato' Yang di-Pertua, semua juga mengetahui bahawa kita mempunyai dua mahkamah tinggi di negara ini, iaitu Mahkamah Tinggi Malaya dan Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak. Ini berdasarkan kepada keunikan dan keistimewaan pembentukan Malaysia melalui Perjanjian Malaysia 1963. Niat dan aspirasi ini perlu diteruskan dengan memberi pengiktirafan terhadap sebuah institusi timbang tara di Malaysia Timur. Dengan adanya pusat alternatif di Borneo dapat membantu mengurangkan masalah seperti dari segi kelewatan dan dalam penyelesaian pertikaian. Institusi berpusat kadang-kadang boleh dibanjiri dengan kes seluruh negara. Kelewatan ini boleh menjadi masalah terutamanya bagi perniagaan dan individu di Malaysia Timur yang mungkin memerlukan penyelesaian dan pertikaian yang tepat pada masanya untuk menjalankan urusan mereka dengan cekap.
Pada masa yang sama, pengiktirafan BKM dalam akta ini juga amat wajar ke ala hala tuju untuk meningkatkan kedudukan Malaysia di kalangan komuniti timbang tara antarabangsa global dengan menjadikan Sabah Sarawak sebagai hub timbang tara global yang bersaing. Ini mengambil kira terhadap perpindahan ibu kota Indonesia dari Jakarta ke Nusantara tidak lama lagi. Walaupun BKM masih boleh beroperasi tanpa dinamakan sebagai badan perlantikan dalam perundangan secara formal melalui pindaan ini, namun BKM akan menjadi tempang. Tanpa pengiktirafan ini, persepsi bahawa BKM akan dilihat sebagai tidak sah dan tidak berwibawa. Oleh itu, Yang di-Pertua, menyertakan BKM dalam Akta Timbang Tara dan SIPA adalah penting untuk mewujudkan landscape timbang tara yang lebih seimbang, cekap dan kompetitif di Malaysia. Ia menangani keperluan unik Malaysia Timur, mempromosikan pertumbuhan ekonomi tempatan dan memperkuatkan infrastruktur timbang tara negara secara keseluruhan. Pengiktirafan dan penyertaan formal BKM akan membawa kepada sistem timbang tara yang lebih pelbagai, boleh diakses dan kuku, memastikan Malaysia kekal sebagai pemain utama dalam arena timbang tara global. Dengan ini, Datuk Yang di-Pertua, saya mohon menyokong terhadap pindaan kepada rang undang-undang ini. Terima kasih. YB Abun Sui. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua kerana memberi izin kepada saya untuk membahaskan rang undang-undang Timbang Tara 2024 pindaan. Sememangnya Timbang Tara ini adalah sangat penting, di mana ini saya percaya berkisar ataupun akibat daripada pihak tertentu, terutamanya seperti tuntutan Sulu ke atas Sabah, menyebabkan kita terpaksa memperbaiki ataupun membuat sesuatu bagi menangani pihak tertentu yang tidak bertanggungjawab membawa kes ke timbang tara yang sebenarnya tidak berasas. Jadi ini adalah satu inisiatif ataupun usaha kerajaan untuk bersaing ataupun memberi satu pembangunan dari segi perundangan di rantau ini untuk kita menyahut ataupun menerima cabaran daripada pihak yang tidak bertanggungjawab. Jadi dalam perkara ini, Datuk Yang di-Pertua, saya ada beberapa isu untuk dijawab oleh pihak kerajaan ataupun kementerian. Bagi timbang tara ini, seperti yang telah dijelaskan di dalam rang undang-undang ini, saya ingin bertanya bagaimana kita, ya, pembiaya pihak ketiga ini, adakah contoh-contoh yang boleh diberi kepada dewan ini untuk pemahaman yang lebih jelas, ya? Adakah pihak ketiga ini dipertanggungjawabkan? Tapi bagaimana pula, ya, kalau pihak ketiga ini tidak mau tampil ke depan, tidak mau memperkenalkan diri seperti yang ada pada kes Sulu, di mana kita tidak tahu siapakah pembiaya mereka, ya? Dan untuk fasal yang kelima, di mana undang-undang tempat timbang tara ini, ya, bagaimanakah tempat timbang tara ini ditetapkan? Dan saya juga ingin tahu, ya, bagaimana menteri menetapkan pihak-pihak di dalam timbang tara ini. Bolehkah, ya, bolehkah pihak-pihak yang rasanya dianiaya ataupun merasakan pihak yang membawa mereka dalam kes ini menolak untuk tidak hadir di dalam timbang tara sebegini? Dan yang terakhir sekali, saya ingin bertanya, apakah timbang tara ini diberi kuasa untuk meminta ataupun meminta bayar deposit daripada pihak yang membawa kes ke Mahkamah Timbang Tara ini? Kerana apabila sesuatu kes yang dibawa ini tidak berasas, ia sangat merugikan, seperti yang kes Sulu itu, ya, kes yang tidak berasas. Maka kita terpaksa menanggung kos yang begitu besar untuk kita hadir di negara yang jauh daripada negara kita. Jadi justru itu saya sangat menyokong Mahkamah Timbang Tara ataupun pindaan ini untuk supaya pihak-pihak tertentu yang di luar sana ataupun di luar negara kita ini yang masih rasa mempunyai tuntutan kepada wilayah-wilayah di dalam negara kita ini supaya datang ke Malaysia untuk menghadiri kes timbang tara ini. Justru itu saya sangat bersetuju dan saya menyokong penuh pindaan ini. Terima kasih.
Yang berhormat Datuk Dr. Aman Azhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Pertuan Dewan Negara, Ahli Dewan Negara, pertama saya ingin merekakan ucapan tahniah kepada Yang di-Pertua Dewan atas lantikan sebagai Speaker Dewan Negara. Datuk Yang di-Pertua, saya melihat pindaan dibuat ke atas Akta 646 ini adalah satu pencapaian yang harus disokong dalam usaha kerajaan melakar nama dalam persada antarabangsa. Syabas saya zahirkan kepada bahagian hal undang-undang dalam memertabatkan nama negara Malaysia di mata dunia. Pindaan dibuat adalah sedikit sebanyak terhasil pengajaran kita kutip berkaitan tentang tuntutan Sultan Sulu terhadap wilayah Sabah baru-baru ini. Datuk Yang di-Pertua, kita harus sentiasa bersedia mengorak satu dua langkah terhadap jatuh ke perangkat kelicikan entiti-entiti yang tersembunyi di belakang pihak menuntut pelbagai musibat. Strategi yang diambil oleh pasukan Haliwa Undang-Undang amat tepat sekali dalam mempertahankan kedaulatan negara yang akur membayar award hampir 70 bilion kepada tuntutan warisan Sulu ke atas wilayah Sabah yang telah diputuskan oleh penimbang tara antarabangsa Dr. Gonzalo Stampa. Kemenangan di Mahkamah Antarabangsa baru-baru ini dalam kes tuntutan kumpulan Sulu terhadap Malaysia membuktikan bahawa kerajaan komited melawan habis-habisan walau dengan apa daya sekalipun dalam mempertahankan hak, harta dan kedaulatan negara kita. Menyentuh mengenai wilayah Sabah, izinkan saya mencelah untuk mengesyorkan agar BICAM, Borneo International Center of Aberration and Mediation, diangkat sebagai satu badan antarabangsa pusat timbang tara antarabangsa Asia ataupun IAIAC dalam masa yang terdekat. Datuk Yang di-Pertua, saya amat jelas tentang justifikasi BICAM yang ditubuhkan. Saya juga ingin menzahirkan bahawa sudah sampainya masa BICAM diberikan kepercayaan setaraf dengan AICA dengan tumpuannya ke di wilayah Borneo. Lebih-lebih lagi dengan pelayanan ibu kota Indonesia ke Nusantara di mana saya yakin akan merancakkan lagi ekonomi di sektor wilayah tersebut. Saya amat jelas dengan kewujudan AIAC ini dalam usaha mempelopori sektor timbang tara di rantau Asia di samping menjadi contoh kepada negara-negara ASEAN yang lain dalam usaha mempamerkan kredibiliti negara Malaysia menerusi sektor timbang tara. Datuk Yang di-Pertua, semuanya ada kebaikan. Ada lebih baik lagi diusahakan untuk merebut peluang yang ada di depan mata. Si mana saya sebutkan mengenai naik taraf BICAM di mata ke peringkat yang lebih tinggi kerana ia juga merupakan satu kejayaan pencapaian kepada negara kita yang berdaulat. Datuk Yang di-Pertua, namun demikian pendekatan dan usaha yang diambil oleh bahagian Haliwan Undang-Undang ini harus dipuji dalam memperkasakan peranan AIAC. Datuk Yang di-Pertua, sebenarnya kita sedia maklum, pindaan yang dibuat ini adalah susulan mengenai peruntukan pembiayaan pihak ketiga yang berlaku dalam tuntutan ke atas Sulu. Kerajaan Malaysia tidak mempunyai sebarang masalah dan sebarang pembiayaan pihak ketiga dalam kes timbang tara. Namun, perlu ada proses pengadilan. Perlu ada proses yang jujur dan terbuka. Penubuhan AIAC dan kerjasama pertubuhan perunding Undang-Undang Asia Afrika, AALCO, adalah selaras dengan aspirasi Malaysia untuk mewujudkan satu badan timbang tara yang kredibiliti yang termuka di rantau ini tidak lama lagi. Dalam bidang perundangan serta menyelesaikan masalah alternatif di peringkat domestik maupun antarabangsa. Datuk Yang di-Pertua, saya yakin dengan pindaan-pindaan dilakukan AIAC akan menjadi satu pusat timbang tara yang tersohor di dalam rantau Asia. Datuk Yang di-Pertua, sekian saja perbahasan saya. Saya berdiri di sini menyokong pindaan Akta 646 ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Yang berhormat, sih waktu nak balik awal. Yang berhormat Datuk Nuraini Idris. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kerana memberikan saya peluang untuk bersama-sama mengambil bahagian dalam membahaskan rang Undang-Undang Timbang Tara Pindaan 2024. Datuk Yang di-Pertua, mengambil maklum akan keperluan pindaan dibuat terhadap rang Undang-Undang ini adalah untuk bertujuan untuk memperkasakan kedudukan Malaysia dalam aspek timbang tara antarabangsa malahan selaras dengan penentuan hala tuju dan inisiatif penstrukturan semula bagi pusat timbang tara antarabangsa
Asia Malaysia AIAC, ianya juga sejajar dengan peranan yang dimainkan oleh Kerajaan Malaysia sebagai tuan rumah dengan Asian African Legal Consultative Organisation ALCO pada tahun ini. Antara tujuan utama pindaan ini dibuat juga adalah bagi menambah baik tata kelola AIAC melalui penerapan konsep pengasingan kuasa dan mekanisme semak dan imbang yang komprehensif dalam sistem pentadbiran AIAC sebagai yang digunapakai oleh Institut Timbang Tara terkemuka di Persada Global, termasuklah Singapore International Arbitration Center SIAC, Hong Kong International Arbitration Center HKIAC dan London Court of International Arbitration LCIA. Namun begitu, sejauh mana aspek tata kelola ataupun tata amalan yang baik yang akan dijadikan bagi memastikan ianya setara dengan piawaian global. Mekanisme pengawasan dan tata kelola yang baik adalah penting untuk memastikan penimbang tara berpegang kepada standard etika yang ketat bagi mengelakkan sebarang kes penimbang tara yang berat sebelah, prasangka memihak kepada sebelah pihak yang berkepentingan dan terdedah kepada penyalahgunaan. Keputusan Mahkamah Timbang Tara dalam kes Sulu seperti juga yang telah disebut oleh rakan-rakan senator saya yang tadi, yang telah dikeluarkan secara tidak sah oleh seorang penimbang tara Dr. Gonzalo Stampa kepada 8 pihak yang membuat tuntutan terhadap Sabah walaupun pelantikannya sebagai penimbang tara telah dibatalkan oleh Mahkamah Sepanyol. Sebelum keputusan di Spanyol diperolehi, penimbang tara dalam kes Sulu ini memindahkan kes timbang tara ke Paris. Penuntut kemudian berusaha untuk mendapatkan pengiktirafan dan penguatkuasaan dari perintah itu di negara seperti Belanda dan Luxembourg. Kes Sulu ini adalah sebagai contoh bagaimana proses timbang tara boleh disalahgunakan untuk mengancam kedaulatan sesebuah negara dalam ketiadaan pengawasan, tata kelola ataupun tata amalan dan kegagalan penimbang tara untuk mematuhi standard etika dan profesional yang luhur. Seterusnya, penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC yang bertanggungjawab mengendalikan kes-kes penyelesaian pertikaian alternatif secara bebas serta komitmen pembangunan termasuk di Sabah dan Sarawak. Tentunya saya amat menyokong inisiatif ini dengan penubuhan Pusat Timbang Tara dan Pengantaraan Antarabangsa Borneo, Borneo International Centre for Arbitration and Mediation, BICAM, yang beribu pejabat di Kota Kinabalu, Sabah setelah sekian lama Mahkamah Timbang Tara hanya berpusat di Kuala Lumpur. Penubuhan BICAM sebagai badan alternatif kepada litigasi atau mediasi dalam menyelesaikan pertikaian komersial perjanjian perniagaan yang disokong oleh Kerajaan Sabah ini telah dilancarkan pada tahun lalu dan merupakan Mahkamah Timbang Tara yang pertama ditubuhkan di Malaysia Timur. Semestinya kepentingan BICAM ini akan memberi manfaat daripada pelbagai sudut pembangunan Malaysia Timur, tentunya sebagai contoh melibatkan pelbagai penyelesaian pertikaian komersial industri, pembinaan misalnya. Bahkan sudah tentu ianya selari dengan Perjanjian Malaysia 1963 dan struktur kehakiman penubuhan Pusat Timbang Tara di Borneo adalah berpadanan dan memenuhi aspirasi agar Borneo turut mendapat akses yang adil terhadap perkhidmatan timbang tara ini. Dengan ini sudah tentunya kita mengharapkan pindaan rang undang-undang ini akan terus memanfaatkan dan memperkasakan Mahkamah Timbang Tara sebagai badan alternatif bebas dalam menyelesaikan pertikaian antara dua pihak dengan lebih cepat dan kos efektif berpandukan tata kelola yang baik setara dengan piawaian antarabangsa. Saya dengan ini, Datuk Yang di-Pertua, menyokong rang undang-undang ini. Terima kasih. Dijemput yang berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Datuk Yang di-Pertua, terlebih dahulu saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada kesemua 5 orang ahli-ahli yang berhormat, Senator yang telah menyertai sesi perbahasan rang undang-undang Timbang Tara Pindaan 2024.
Segala carangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat amat dihargai dan akan diberi perhatian yang sewajarnya. Lima ahli-ahli yang berhormat yang membahaskan rang undang-undang timbang tara pindaan 2024 iaitu yang berhormat Senator Datuk Kesavadas, nombor dua yang berhormat Senator Datuk Nelson W. Anggang, nombor tiga yang berhormat Senator Tuan Abum Sui Anyet, nombor empat yang berhormat Senator Dr. Arman Azhar Abu Hanifah dan yang berhormat Senator Datuk Noraini Idris. Ada beberapa perkara yang telah dibangkitkan oleh yang berhormat Datuk Senator Kesavadas. Jawapannya adalah seperti ini. Soalan pertama yang ditanya adalah plan pemeriksaan oleh jawatan kuasa Pro Tem hendaklah dibangunkan supaya dapat meningkatkan kedudukan AIAC pada pesada antarabangsa. Jawatan kuasa Pro Tem yang terdiri daripada 20 individu berwibawa akan melaksanakan tanggungjawab yang diamanatkan dengan sewajarnya bagi menangkat AIAC dan Malaysia sebagai antara safe seat terdapat dalam negara dan luar negara. Kedua adalah emolumen bulanan bagi ahli jawatan kuasa Pro Tem. Penyertaan pengurus dan ahli-ahli yang dilantik adalah secara sukarela dan tidak sebarang bayaran bulanan kepada mana-mana ahli. Hanya sejumlah honorium sedang dalam pertimbangan untuk akan diambil masa dan diberi kepada ahli-ahli. Membantu penubuhan mahkamah timbang tara buat julang kali. Adakah proses yang terlibat untuk menjayakan penubuhan mahkamah timbang tara? Mahkamah timbang tara bakal merangkumi pakar-pakar alternate dispute resolution sebagai ahli mahkamah dengan presiden dan dua vice president. Ini adalah selaras dengan pusat-pusat timbang tara yang terkemuka dari negara-negara yang lain seperti Singapura, UK, ICC di Paris dan sebagainya. Soalan yang susulannya adalah apakah kewajaran perlantikan tiga timbang tara daripada Spanyol, Saudi Arabia dan Perancis dalam jawatan kuasa Pro Tem. Perlantikan timbang tara daripada negara-negara dalam jawatan kuasa Pro Tem akan menyumbang kepakaran masing-masing dalam penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC yang juga mentadbir kes-kes antarabangsa. Ia juga adalah selaras dengan aspirasi kerajaan untuk mempertingkat peranan dan fungsi AIAC yang mempaparkan sebuah institusi antarabangsa standing dengan institusi-institusi yang lain di negara-negara terkemuka. Lagi satu soalan adalah bagaimana untuk membesarkan Mahkamah Timbang Tara AIAC berbanding dengan mahkamah biasa. Mahkamah Timbang Tara AIAC bertujuan untuk perlantikan penimbang tara dan bidang kuasa tertakluk kepada perjanjian antara pihak-pihak. Tambahan pula, mahkamah tidak membuat keputusan mengenai merit kes manakala mahkamah biasa membuat pada perkara civil, komersial dan lain-lain dan akan membuat keputusan mengenainya pada where merit lies. Hari sekali bagaimana ahli daripada Spanyol, Singapura, yang itu saya suruh jawab. Dengan izin, bolehkah saya tanya sedikit tentang Menteri. You know, tadi saya tanya tentang kenapa mahkamah timbang tara itu tak berapa popular dengan mahkamah biasa. I see could be the reason, dengan izin, cost factor. Because you go to kalau pergi ke mahkamah session,
it's only RM200, your filing fee. And plus all the filing bundle ini semua, it won't touch more than RM250. Tapi arbitration, it can run for below, let me refer to this, up to 150,000 is a dispute, is the arbitrator's fee is 10,000. So many people can't afford it, especially B40, even M40 pun tak boleh. So how is the government going to overcome this? Yeah, so thank you. Terima kasih. Yang berhormat, nombor satu kita perlu faham fungsi court civil dan court arbitrasi. Dia beza. Fungsi mahkamah adalah untuk rakyat Malaysia, hanya untuk rakyat Malaysia di sini. Dan dia beza dan dari arbitration. Di arbitration dia ada mengikut quantum. 20%, right? 20%, right? Dia ada scale di sana, okay? Dan ia membawa expert-expert dari luar negara. Ini memakan banyak kewangan, nombor satu. Nombor dua, kita perlukan melonjak arbitration center ini, bukan senang. It cannot be done overnight. Dalam ke mahkamah-mahkamah yang biasa, kita terpaksa berada di sana, bukan dengan persetujuan. Itu arbitration adalah dengan persetujuan semua pihak. If you don't agree, you don't come here, you can go to Singapore. Atau yang berhormat Dato' Speaker, kalau boleh pergi ke negara negara China, dia ada 200 lebih arbitration centers. Malaysia hanya satu yang terkenal lah. Jadi dia perlukan masa from 1978, bukan senang. Dan dia beroperasi non-profit. Dia bukan beroperasi dengan profit, dengan profit minded ini. Tapi saya berasa dengan undang-undang yang di rang undang-undang yang dibawa ini, ia akan mempercepatkan membawa arbitration center ini ke tahap international lah. Itu adalah apa yang mereka ingin buat. Dan jangan lupa yang berhormat, kalau beza dengan Singapore. Singapore, the court civil, you have to pay a certain percentage when you file a court case. In Malaysia, you don't have. Here, we talk about Malaysia. Correct. We are talking about Malaysia. I want to show the comparison. Kalau tidak ada comparison, kita tidak tahu. Itu sebabnya. Then the role yang dimainkan oleh arbitration center dan mahkamah biasa beza. Yes, for B40 and all that, kita boleh pergi ke mahkamah biasa, there's mediation and that kind of matters. Tapi itu pandangan yang berhormat boleh diambil kira. Mungkin ia boleh ditengok apa yang boleh dihalusi dan boleh dibuat. Datuk dan Pertua, ada dua lagi senator yang bangkitkan, iaitu Datuk Nelson W. Anggang dan Senator Dr. Arman yang baru datang. Untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan telah memberikan pertimbangan dan meneliti cadangan oleh BICAM. BICAM itu, Datuk Yang Dipertua, adalah Borneo International Center of Arbitration and Mediation. Tersebut dengan mengambil kira faktor-faktor penting seperti saya akan jelaskan seperti yang berikut. Pertama sekali, AIAC merupakan sebuah institusi antarabangsa yang ditubuhkan melalui Pementerian Perjanjian Tuan Rumah antara Kerajaan Malaysia dengan Asian African Legal Consultative Organisation ELCO pada tahun 1978. Di bawah Perjanjian Tuan Rumah ini, AIAC diberi mandat untuk melaksanakan fungsi-fungsinya sebagai sebuah institusi penyelesaian pertikaian alternative dispute resolution yang juga merangkumi timbang tara. Selaras dengan hasrat kerajaan, sejak tahun 1978, AIAC memainkan peranan sebagai pihak berkuasa melantik, appointing authority, di bawah Akta Timbang Tara 2005. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, peranan pihak berkuasa melantik di bawah Akta Timbang Tara 2005 hanya berbangkit apabila pihak-pihak gagal untuk mencapai persetujuan melantik penimbang tara dan seterusnya memohon kepada AIC bagi tujuan
perlantikan yang lazimnya dikenali sebagai perlantikan ad hoc. Jumlah kes-kes sebegini adalah terpencil. Nota purata dalam anggaran 20 kes setahun. Subsection 13-7 Akta Timbang Tara 2005 turut memperuntukkan bahawa sekiranya pihak berkuasa melantik tidak bertindak dalam masa 30 hari, maka pihak berkenaan juga boleh memohon kepada Mahkamah Tinggi bagi tujuan perlantikan. Perlu juga ditekankan bahawa menurut subsection 13-2 Akta Timbang Tara 2005, Akta 646 yang memperuntukkan bahawa pihak-pihak adalah bebas untuk bersetuju mengenai tata cara melantik penimbang tara atau penimbang tara pengerusi. Oleh itu, pihak-pihak mempunyai otonomi tentang perkara ini. Pindahan rang undang-undang ini juga dapat terus memperkasakan peranan AIAC antara lain melalui penubuhan Mahkamah Timbang Tara AIAC di mana perlaksanaan kuasa di ini oleh Presiden Mahkamah AIAC tidaklah secara berseorangan dengan izin unilateral. Ini merupakan antara inisiatif kerajaan bagi meningkatkan martabat AIAC sekaligus meningkatkan bilangan kes-kes ADR yang dirujuk ke Malaysia secara keseluruhannya. Kedua, AIAC ialah sebuah institusi yang mempunyai status antarabangsa dan bebas di bawah naungan ELCO sebagaimana yang termaktub dalam perjanjian tuan rumah antara Kerajaan Malaysia dan ELCO. Elemen kebebasan untuk sesuatu pihak berkuasa melantik adalah penting bagi memastikan keputusan perlantikan dan award proceeding timbang tara sentiasa mendapat pengiktirafan dan penguatkuasaan secara sewajarnya di bawah New York Convention 1958. Borneo International Center for Arbitration dan Mediation Berhad, BICAM Berhad, adalah sebuah syarikat berhad dengan jaminan Company Limited by Guarantee yang ditubuhkan di bawah Akta Syarikat 2016 dengan 11 individu yang didaftarkan sebagai pengarah BICAM Berhad setakat Mac 2024. Dokumen penubuhan BICAM Berhad memperuntukkan bahawa objek institusi adalah untuk penubuhan dan pengoperasian di Sabah. Yang ketiga, ingin saya juga tekankan bahawa AIAC dimandatkan oleh Jemaah Menteri untuk bekerjasama dengan semua entiti bagi membangunkan ADR dalam negara termasuk Sabah dan Sarawak. AIAC juga dalam perancangan dan berpinjangan dengan Kerajaan Sarawak bagi menubuhkan AIAC Sarawak dalam masa terdekat bertujuan untuk mempromosikan dan memudahkan akses kepada perkhidmatan timbang tara antarabangsa dan alternate ADR di rantau Asia Tenggara yang lebih luas. AIAC juga bakal mementerai perjanjian persefahaman MOU dengan BICAM dari Sabah. Malah dua pengarah BICAM turut dilantik dalam jawatan kuasa pro tem bagi mahkamah timbang tara AIAC pada Jun 2024. Dalam erti kata lain, AIAC Sarawak akan meliputi perkhidmatan ADR di Malaysia Timur termasuklah perkhidmatan timbang tara di bawah Akta Timbang Tara. Yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi juga telah berjumpa dengan pengurusi BICAM dan wakil-wakil BICAM yang turut dihadiri wakil AIAC supaya hubungan bekerjasama adalah dengan semua pihak berkepentingan dalam ADR terus terjamin. Fokus utama kerajaan adalah dalam menjadikan Malaysia sebagai hub global penyelesaian pertikaian alternatif dan sebagai tempat pilihan utama untuk timbang tara. Yang keempat, selanjutnya sejak penguatkuasaan pada tahun 2005, AIAC telah mencatatkan prestasi yang cemerlang dalam melaksanakan fungsinya di bawah Akta Timbang Tara dan prosedur AIAC. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, statistik kes ADR ditadbir oleh AIAC secara keseluruhannya
adalah sekitar 7,000 kes dari tahun 2003 hingga 2024 yang membuktikan rekod prestasi dalam pentadbiran kes ADR. Dengan pengalaman dan mengendalikan prosiding timbang dara, AIAC sentiasa mengekalkan standar yang tinggi dan prosedur yang efisien dan teratur bagi penyelesaian pertikaian secara cekap bagi mengelakkan sebarang kelewatan. Yang kelima, dengan izin empanelment sebagai member sebagai panel, AIAC terdiri daripada penimbang tara domestik dan antarabangsa yang berpengalaman luas dan berkelayakan pakar dalam bidang perundangan industri-industri spesifik dan bidang berkaitannya. Setakat Jun 2024, AIAC telah mencatatkan jumlah dengan izin empanelment seramai 1,515 orang penimbang tara, yang mana 309 penimbang tara domestik dan 1,206 antarabangsa. Penyiaranan ini adalah untuk memastikan kes-kes timbang tara dikendalikan oleh individu-individu yang mempunyai kepakaran yang sewajar, sekaligus mempromosikan keadilan dan kecakapan dalam proses membuat keputusan. Yang berhormat Datuk Nelson dan juga yang berhormat Senator Amran, ada tanya satu hal. Saya rasa AIC sebagai kuasa melantik tunggal bagi timbang tara adalah bertentangan dengan Akta Persaingan 2010 kerana bersifat monopoli. Akta Persaingan 2010 hanya terpakai kepada semua aktiviti komersial di dalam ataupun di luar negara yang mempunyai kesan negatif atau anti-persaingan dalam pasaran di Malaysia. Aktiviti operasi AIAC tidak melibatkan aktiviti komersial, malah meliputi kemudahan awam, maka tidak terdapat pencegahan dengan rang undang-undang ini. Datuk Noraini Idris, Senator Datuk Noraini Idris, minta maaf. Bagaimana tata kelola dan pengawasan yang baik akan dipastikan? Ini adalah niat pindaan rang undang-undang ini bagi membawa satu sistem semak dan imbang serta tadbir urus yang baik. Ini akan memberi keyakinan kepada AIAC dan Malaysia secara keseluruhannya dalam mengangkat Malaysia sebagai tempat pilihan alternate ADR di rantau ini dan di rantau dunia. Yang berhormat Abun Sui Angit bangkitkan beberapa perkara. Bagaimana satu tempat timbang tara ditetapkan? Tempat timbang tara adalah ditetapkan melalui persetujuan pihak-pihak kepada timbang tara. Ini adalah dikenali sebagai prinsip parti autonomi. Bagaimana soalannya? Bagaimana seseorang diberi kuasa untuk membayar deposit untuk mereka yang membawa host ke timbang tara? Dalam kes timbang tara ad hoc, kuasa yang diberikan kepada seseorang penimbang tara untuk meminta pihak-pihak membayar deposit adalah melalui perjanjian antara di antara pentimbang tara dan pihak-pihaknya. Akhir sekali, apakah kewajipan pembayar pihak ketiga dalam pembiayaan pihak ketiga? Pembiaya mempunyai kewajipan untuk mematuhi tata amalan yang akan dikeluarkan oleh menteri di Jabatan Perdana Menteri. Tujuan tata saya ingat yang berapa. Tujuan tata kelola ini adalah untuk menetapkan amalan dan standard yang berhubungan dengan pembiayaan pihak ketiga. Malaysia mengadakan pembagian pihak ketiga
tetapi perlu dipastikan juga berserta dengan tiada sebarang penyalahgunaan. Subsection 46E dengan khusus menjelaskan kesan kepada tata cara ini. Tan Sri Datuk Yang Bersuara, persoalan-persoalan dari yang dibangkitkan semua telah dijawab. Jika ada soalan-soalan yang saya terlepas pandang, soalan-soalan akan dijawab secara tulis kepada Yang Berhormat. Jika Yang Berhormat tidak mendapat reply dalam tempoh masa 2-3 minggu, Yang Berhormat boleh tulis kepada saya dan saya akan memberi secara tulis kepada semua. Terima kasih. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli Yang Berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Setuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih sorai yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk memindah Akta Timbang Tara 2005. Majlis dalam jawatan kuasa. Pasal-pasal 1 hingga 12. Pasal-pasal 1 hingga 12 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Jawab Menteri. Datuk Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli Yang Berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Setuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Datuk Yang Bertuah, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama satu akta untuk memindah Akta Timbang Tara 2005 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada siapa-siapa yang menyokong? Saya mohon menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Setuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk memindah Akta Timbang Tara 2005. DR 39/2024, Rang Undang-Undang Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan Pindaan 2024, bacaan kali yang kedua. Dipersilakan Yang Berhormat Menteri. Datuk Yang Bertuah, saya mohon mencadangkan supaya Rang Undang-Undang Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan Pindaan 2024 dibacakan kali yang kedua sekarang. Datuk Yang Bertuah, rang undang-undang ini adalah bertujuan meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012, Akta 746 untuk memperuntukkan mengenai perubahan nama Pusat Timbang Tara Serantau Kuala Lumpur PTSKL kepada Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia dan supaya selaras dengan pelaksanaan perjanjian
tambahan antara Kerajaan Malaysia dengan Pertubuhan Perunding Undang-Undang Asia Afrika yang berhubungan dengan Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia di Kuala Lumpur bertarikh 20 Februari 2024. Rang undang-undang ini telah pun diluluskan di Dewan Rakyat pada 16 Julai 2024. Untuk makluman semua, Akta 746 bertujuan untuk menawarkan satu mekanisme yang bagi penyelesaian pertikaian pembayaran dalam industri pembinaan domestik secara efisien melalui proses adjudikasi dan telah mula berkuat kuasa sejak 2014. Sejak permulaan kuat kuasa 10 tahun yang lalu, Akta 746 tidak pernah dipindah. Tuan dan Datuk Yang Pertua dan ahli yang berhormat sekalian, cadangan pindah ini meliputi tiga skop utama iaitu memperkenalkan penubuhan Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara Asia, memperkenalkan peranan Presiden Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia dan memperkenalkan peranan dan pengukuhkan fungsi AIAC sebagai pihak berkuasa adjudikasi. Rang undang-undang ini mempunyai 13 fasal yang melibatkan pengujudan satu takrif dan peruntukan baru, pemotongan satu takrif sedia ada dan pindahan ke atas 10 seksyen sedia ada seperti yang diperincikan dalam salinan rang undang-undang dengan izin The Blue Bill yang telah diedarkan kepada semua ahli-ahli yang berhormat. Pindahan kali ini tertentu kepada pindahan berbangkit daripada Akta Timbang Tara 2005 di mana pindahan substantif kepada Akta 746 masih dalam peringkat penelitian dan dijangka akan dibentangkan pada sesi parlimen yang akan datang. Fasal 1 mengandungi tajuk ringkas dan peruntukan mengenai permulaan kuat kuasa akta ini. Kedua, Fasal 2 bertujuan untuk meminda Seksyen 4 Akta 746 bagi memperkenalkan takrif Presiden ke atas ke dalam Akta 746 yang merujuk kepada Presiden Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia yang akan menggantikan Pengarah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia, dahulunya dikenali sebagai Pengarah PTSKL. Ini adalah untuk selaras dengan inisiatif penstrukturan semula Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia supaya selaras dengan pelaksanaan perjanjian tambahan antara Kerajaan Malaysia dengan Pertubuhan Perundingan Undang-Undang Asia Afrika yang berhubungan dengan Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia di Kuala Lumpur. Fasal ini juga bertujuan untuk memotong takrif PTSKL berbangkit daripada perubahan nama KLRCA kepada Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Fasal 3 bertujuan untuk meminda subseksyen 12-6 Akta 746 bagi mengendaki seseorang adjudicator untuk menyiapkan satu salinan keputusan adjudikasi yang dibuat olehnya kepada Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia sebagai satu badan adjudikasi yang hendaknya bertanggungjawab antara lain untuk menyediakan sokongan pentadbiran bagi penjalanan adjudikasi. Fasal 4 bertujuan untuk meminda subseksyen 16-2 Akta 746 dengan menggantikan istilah Pengarah PTSKL dengan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia untuk menghendaki amount adjudikasi menurut keputusan adjudikasi atau sebahagian daripada untuk didepositkan dengan Pusat Timbang Tara Asia. Fasal 5 bertujuan meminda Seksyen 19-746 yang berhubungan dengan fee dan perbelanjaan adjudicator dengan menggantikan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Berbangkit daripada perubahan nama pusat itu. Fasal itu bertujuan untuk menggantikan istilah pengarah PTSKL dengan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa dengan subseksyen 19-5
4-5 Akta 746 untuk mengendaki fee dan perbelanjaan adjudicator didepositkan dengan Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia. Pindaan dalam fasal 3 hingga 5 adalah penting bagi memperkasakan peranan dan tanggungjawab Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia sebagai pihak berkuasa adjudikasi dengan izin Adjudication Authority yang diberikan amanah dan mandat menurut Seksyen 32 Akta 746. Seterusnya, fasal 6 dan 7 bertujuan untuk meminda perangan 21-B dan Seksyen 23 Akta 746 masing-masing bagi menggantikan istilah pengarah PTSKL dengan perkataan Presiden seperti yang ditakrifkan dalam fasal 2 selaras dengan keputusan Jemaah Menteri pada 7 Februari 2024 berkenaan dengan hala 7 Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia dan Pementerian Perjanjian Tambahan kepada Perjanjian Tuan Rumah antara Kerajaan Malaysia dan pihak ELCO. Fasal 8 hingga 12 bertujuan untuk meminda Seksyen 32, 33, 34, 39, 40 dan 40 Akta 746 masing-masing untuk menggantikan istilah PTSKL dengan istilah Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia berbangkit daripada perubahan nama pusat itu. Fasal 13 memperkatakan tentang peruntukan kecualian bagi memastikan penguatkuasaan akta secara prospektif. Cadangan pindang ini pastilah akan memberi impak positif kepada pihak-pihak yang berkepentingan dalam industri pembinaan domestik dan meningkatkan kecekapan proses adjudikasi di bawah Akta 746 selaras dengan penubuhan Mahkamah Timbang Tara Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia sebagai badan pembuat keputusan kes-kes adjudikasi secara bebas, berkecuali dan menekankan elemen ketulusan, integriti dan accountability dari segi pentadbirannya. Tuan Dato' Yang Dipertua, pada masa yang sama, saya ingin menekankan komitmen berterusan Kerajaan Madani terhadap membangunkan ADR terutama mekanisme adjudikasi di Malaysia. Dato' Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Ada siapa-siapa yang menyokong? Tuan Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahaskan. Ahli-ahli yang berhormat, ada 5 orang ahli yang hendak berbahas, maka kita buat ketetapan 7 minit seoranglah. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Kasavadas. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Datuk Yang Dipertua, berdasarkan analisa kes adjudikasi yang dinyatakan dalam muka surat 26 laporan tahunan 2023 Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia AIAC tahun 2019 merupakan tahun yang telah mencatatkan jumlah pendaftaran kes adjudikasi paling tinggi dalam sejarah AIAC, ia sebanyak 816 kes. Berdasarkan analisa tersebut, setakat tahun 2019, trend kenaikan kes adjudikasi yang didaftarkan di bawah AIAC menunjukkan peningkatan progresif sejak AIAC mula mengendalikan pendaftaran adjudikasi pada tahun 2014. Selepas tahun 2019, jumlah kes adjudikasi yang dirujuk semakin berkurangan dari tahun ke tahun. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, AIAC telah menerima sebanyak 837 kes, 830, 808, 508, 518 dan kes masing-masing pada tahun 2020, 2021, 2022 dan 2023. Secara andaian kasarnya, apa yang saya boleh katakan ialah senario penurunan jumlah pendaftaran kes adjudikasi tersebut didorong dengan sikap gentleman syarikat pemaju yang telah berusaha untuk mencapai persefahaman
bersama syarikat pembinaan dalam menyelesaikan satu-satu pertikaian yang melibatkan tunggakan bayaran. Secara peribadi, saya berpandangan bahawa tren penurunan tersebut bukanlah satu petunjuk yang positif yang boleh menceritakan realiti sebenar sektor pembinaan negara yang sekian lama terpalit dengan pelbagai kemelut yang melibatkan tunggakan bayaran kepada syarikat pembinaan. Sebaliknya, ia seharusnya dijadikan sebagai pendorong kepada AIAC untuk menghadam keadaan semasa yang berlaku dalam sektor pembinaan negara yang boleh mendorong kepada pengendalian adjudikasi yang lebih konstruktif kepada pihak penuntut atau claimant dengan izin dan pihak responden. Menerusi falsafah tersebut, AIAC dapat berperanan sebagai penganjur adjudikasi yang boleh mendorong sikap adjudicator yang dilantik untuk melakukan penilaian adjudikasi dengan cermat tanpa mengenepikan justifikasi yang disuarakan oleh mana-mana pihak. Adjudicator yang berpegang dengan falsafah itu diyakini mampu melaksanakan pertimbangan yang rasional dengan mengambil kira perkara-perkara seperti kelangsungan kewangan setiap pihak dalam memuktamadkan satu-satu pertikaian. Seperti yang dinyatakan dalam laporan tahunan tersebut, jumlah tuntutan yang dibuat pada tahun 2023 direkodkan sekitar 1.301 bilion ringgit. Secara perbandingan, jumlah tuntutan pada tahun 2022 lebih tinggi, iaitu sekitar 1.771 juta ringgit. Namun begitu, kedua-dua angka yang direkodkan tersebut sudah cukup untuk menggambarkan kepada kita bahawa ekosistem sektor pembinaan di negara ini pada hakikatnya berdepan dengan krisis kewangan yang boleh mengundang implikasi negatif kepada motivasi syarikat pembinaan untuk menyiapkan satu-satu projek mengikut penjadualan yang ditetapkan. Oleh sebab itu, sejajar dengan pindaan Akta 746 ini, proses adjudikasi yang dijalankan oleh AIAC seharusnya memberikan tumpuan kepada pertikaian yang melibatkan projek sakit yang sudah lama tergendala akibat masalah tunggakan bayaran. Bagi tahun 2023, kes adjudikasi yang melibatkan projek pembinaan yang dijalankan di Lembah Klang telah mencatatkan peratusan yang paling tinggi berbanding negeri-negeri lain, iaitu 50.38%. Peratusan tersebut melibatkan 119 projek di Kuala Lumpur, 144 projek di Selangor dan satu projek di Putrajaya. Berdasarkan perkara-perkara yang saya nyatakan dalam perbahasan, saya ingin mendapatkan penjelasan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri berkenaan. Pertama, daripada jumlah tuntutan adjudikasi sebanyak 1 bilion 301 juta 310.974 ringgit 28 sen. Bagi tahun 2023, berapakah buah syarikat Bumi Putra dan bukan Bumi Putra mengikut negeri yang telah mengemukakan tuntutan adjudikasi? Kedua, daripada jumlah adjudikasi yang didaftarkan pada setiap tahun, berapa jumlah kes adjudikasi yang telah berjaya diselesaikan sepenuhnya bermula dari tahun 2014 hingga tahun 2023? Dan berapakah kes adjudikasi yang masih belum diselesaikan setakat 31 hari bulan Julai 2024? It should be 21 hari bulan Julai. Dan apakah punca yang menyebabkan pertikaian yang dikendalikan mengambil masa yang lama untuk diselesaikan? Ketiga, menerusi penyelesaian yang telah dimuktamadkan dalam proses adjudikasi yang dijalankan setiap tahun, apakah 5 faktor utama yang atau faktor kebiasaan yang dikenal pasti yang telah menjadi punca kepada kegagalan sesebuah syarikat pembinaan untuk mendapatkan hak bayaran yang telah dijanjikan? Keempat, apakah antara punca yang telah dikenal pasti oleh AIAC yang telah menyumbang kepada kadar pendaftaran adjudikasi tertinggi pada tahun 2019? Kelima, apakah bentuk pembaharuan
yang sedang dilaksanakan oleh AIAC bagi menambah baik aspek pengendalian adjudikasi sejajar dengan pindaan Akta Timbang Rasa 2005. Datuk Yang Dipertua, sekian sahaja ucapan perbahasan saya bagi rang Undang-Undang Pembayaran dan Adjudikasi Sektor Pembinaan dalam kurungan pindaan 2024. Saya mohon menyokong. Sekian terima kasih. Yang Berhormat Tan Sri Datuk Lo Kian Chuan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Memenangkan akta ini tidak dipindah sejaknya dikuatkuasakan pada 10 tahun yang lalu, maka pindaan ini diaruh-aruhkan walaupun ia hanya pindaan pembangkit daripada akta timbang tara 2005. Pindaan ini selain dari mentukar nama daripada Pusat Timbang Serantau Kuala Lumpur PTSKL kepada Pusat Timbang Tara Antarabangsa Asia AIAC. Ia juga bertujuan untuk memperkasa peranan dan perkukuhan AIAC sebagai pihak berkuasa adjudikasi. Datuk Yang Dipertua, saya ingin menjentuk perkara-perkara berikut. Yang pertama, mengenai pindaan kepada Seksyen 4 untuk menggantikan penggarah PTSKL dengan Presiden Mahkamah Timantara Antarabangsa Asia selaras dengan inisiatif perstrukturan semula Pusat Timbang Antarabangsa Asia. Apakah pembezaan dan definisi dari segi bidang kuasa dan tugas di antara penggarah dan presiden? Saya juga ingin tanya, Datuk Yang Dipertua, apta ibu tidak mempunyai penjelasan bidang kuasa penggarah dan dengan pindaan baru ini, bidang kuasa presiden juga tidak dimasukkan. Jadi, adakah satu lagi pindaan akan dibuat untuk memasukkan seksyen bidang kuasa presiden? Yang kedua, saya kajian dijalankan dalam kursus penyelesaian pertikaian alternatif dispute resolution ADR dengan izin di Pulau Pinang, menunjukkan bahawa walaupun majoriti besar peserta mengetahui ADR sebelum mendaftar dalam kursus, lebih separuh daripada mereka percaya bahawa kaedah ADR tidak digunakan secara aktif di Malaysia, manakala kira-kira 2/3 percaya bahawa orang awam tidak mengetahui pilihan tersebut. Saya memohon pencerahan daripada Yang Berhormat Menteri, apakah faktor-faktor yang menyebabkan tahap kesedaran yang rendah? Apakah inisiatif-inisiatif yang telah diambil atau akan diambil oleh pihak kementerian untuk meningkatkan kesedaran dan kefahaman terus kepentingan proses tersebut kepada pihak kepentingan? Akhir sekali, akta pembayaran dan adjudikasi pemeriksaan industri 2012 adalah satu keperluan untuk menyelesaikan pertikaian di industri pembinaan sebagai alternatif kepada proses perbandingan atau litigasi yang memakan masa yang panjang dan menanggung kos yang tinggi. Saya mohon pencerahan daripada Yang Berhormat Menteri, mengapakah tidak ada satu akta setara untuk menyelesaikan pertikaian kontrak di sektor-sektor lain seperti pembuatan? Kenapakah khas untuk sektor pembinaan? Adakah satu pindaan substantif kepada akta ini akan dilaksanakan pada masa kekal untuk meliputi sektor lain? Datuk Yang Dipertua, secara amnya saya menyokong IUU ini. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Abang Zui.
Datuk Yang di-Pertua, terima kasih sekali lagi untuk memberi peluang kepada saya untuk membahaskan rang undang-undang untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan tahun 2012. Akta ini saya percaya kesan daripada pindaan kepada akta sebelumnya, iaitu Akta Timbang Tara 2005. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, RUU ini adalah RUU yang kebanyakannya untuk menukarkan nama ya kepada istilah-istilah yang terdapat seperti di dalam pasal 3, 5, 6, 7 dan 8 dan seterusnya sampai 12, malah sampai ke 32. Jadi ini yang saya ingin tahu, kerana timbang tara kita ini masih belum dikenali oleh rakyat. Jadi apakah kebaikan-kebaikan yang ada sekiranya ya rakyat negara kita ataupun pihak-pihak yang bertikai untuk memilih mahkamah timbang tara ini ya. Dan oleh kerana ia tidak dikenali, apakah langkah-langkah ataupun adakah keperluan untuk memperkenalkan mahkamah timbang tara ini, ataupun sekadar untuk menyediakan bila ada situasi keadaan yang memerlukan maka timbang tara ini sudah ada di dalam negara kita. Seterusnya, implikasi keuangan dikatakan masih ada tetapi belum ditetapkan jumlahnya. Tapi saya ingin bertanya juga, apakah jangkaan ya keuangan yang akan ditanggung apabila pindaan ini dibuat dan dikenali oleh masyarakat negara ini, malah masyarakat serantau ini dan malah dunia juga. Dan ini yang penting supaya kos ini tidaklah akan menggerunkan untuk perbelanjaan dalam negara kita. Adakah penambahan perjawatan yang ada di dalam mahkamah timbang tara kita ini akan menyebabkan juga pertambahan perbelanjaan yang dijangka seperti yang dinyatakan di dalam pindaan ini? Saya tidak panjang untuk membahaskan lagi, setakat itu. Dengan ini saya menyokong penuh pindaan ini. Terima kasih. Yang berhormat Datuk Dr. Ahmad Azhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera yang diatur di-Pertuan Dewan Negara, Ahli Dewan Negara yang saya hormati sekalian. Terima kasih atas ruang perbahasan diberikan kepada saya sekali lagi bagi mengenai rang undang-undang pembayaran dan adjudikasi pembinaan pindaan 2024. Datuk Yang Di-Pertua, sebentar tadi saya telah berhujah mengenai Akta 646 dan kali ini saya berhujah mengenai Akta 746. Kedua-dua akta ini saling berkait kerana kedua-duanya memerlukan pihak tengah dan mediator untuk menyelesaikan pertikaian. Baiklah, bagi saya menurunkan hujah saya, saya menyambut baik segala usaha, pendekatan, strategi yang diambil oleh bahagian haluan undang-undang negara kita dalam memperkasakan sektor undang-undang domestik dan antarabangsa demi pengenalan yang telus dan sesama. Datuk Yang di-Pertua, dalam usaha memertabatkan perundangan yang sedia ada ke arah peringkat yang lebih tinggi, izinkan saya bertanya satu plan jangka masa panjang untuk kerajaan wujudkan satu badan adjudikasi di bawah kerajaan itu sendiri. Saya berpendapat bahawa cadangan ini jika diambil kira akan membawa sektor perundangan ke satu tapak capaian yang lebih tinggi, sekaligus mampu memberi kepercayaan kepada rakyat yang terkesan dengan kemampuan dan kredibiliti cabang sektor perundangan yang sedia ada dalam negara ini. Cadangan ini adalah sejajar dengan usaha kerajaan memertabatkan AIAC di peringkat antarabangsa. Maka seharusnya perlu ada satu badan berdaftar yang diselia dan dikawal secara langsung di bawah kerajaan atau kementerian maupun di bawah hal ehwal undang, agar proses alirannya lebih jelas dan dipercayai kerana dinaungi oleh pihak kerajaan sendiri. Selaras dengan pindaan ke atas Akta 646, adjudikator yang sedia ada perlu dipersiapkan dengan satu model khas
dan kelayakan khas daripada apa yang diamalkan sekarang oleh Kerajaan Madani. Datuk Yang di-Pertua, perihal kredibiliti adjudikator di Malaysia dapat diangkat ke peringkat antarabangsa seiring dengan aspirasi AIAC yang mahu menjadikan pelopor pusat timbang tara di rantau Asia dan juga antarabangsa berasaskan pindaan-pindaan yang akan dibuat. Soalan saya, berapakah jumlah statistik adjudikator yang berada dalam data badan hal ehwal undang-undang dalam negara kita yang masih aktif? Menaik taraf atau mengangkat profesion adjudikator secara tidak langsung membuka ruang dan peluang spektrum pekerjaannya lebih luas kepada rakyat Malaysia. Mungkin juga ada caranya untuk menjadikan adjudikator ini sebagai salah satu modul atau silibus dalam sektor pendidikan TVET. Saya percaya ia merupakan satu prospek yang cukup baik yang boleh kita perincikan dengan lebih baik dengan penglibatan pakar-pakar bidang berkaitan. Datuk Dipertua, oleh itu saya menyokong pindaan Akta 746 demi kebaikan bersama di bawah Kerajaan Madani. Sekian saja perbahasan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menyokong. Dijemput Yang Mohamad Menteri menjawab. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Datuk Yang di-Pertua, terlebih dahulu saya ingin saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada lima orang ahli. Ahli yang berhormat Senator yang telah menyertai. Empat yang berhormat Menteri. Empat, ya? Empat. Satu menarik diri tadi. Okay, okay. Jadi tinggal empat. Ya. Yang menertai sesi perbahasan rang undang-undang pembayaran dan adjudikasi industri pembinaan pindaan 2024. Segala carangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat amat dihargai dan akan diberi perhatian yang sewajar. Yang berhormat Senator Datuk Kesavadas membangkitkan beberapa isu. Ini adalah mengenai satu kecakapan AIAC. AIAC telah diberikan mandat bagi memastikan kes-kes adjudikasi ditadbir secara baik dan efektif. Ini adalah amanah yang telah dilaksanakan oleh AIAC secara baik dan penuh bertanggungjawab. Sebagaimana akta dan peraturan AIAC, semua kes-kes mesti diselesaikan tempoh masa yang singkat, iaitu dalam masa tidak lebih 108 hari bekerja. Nombor dua, apakah faktor yang menyebabkan kadar adjudikasi tertinggi pendaftaran pada tahun 2019? Pelantikan pengarah AIAC terlepas selepas 9 bulan kekangannya pejabat pengarah pada tahun 2018. Pihak-pihak mengeninya baru diambil tindakan. Jumlah kes yang diselesaikan statistiknya berapa yang belum dan punca kes ini tidak diselesaikan. Dari tahun 2014 hingga 2024 April terdapat sebanyak 5,875 kes adjudikasi yang dirujuk kepada AIAC dari 17.04.2023 ke 12 April 2024. Terdapat 500 kes adjudikasi yang berjaya didaftarkan, namun 12 kes telah ditarik balik oleh pihak-pihak tertentu. Terdapat faktor-faktor bagi kes-kes tertentu di mana kes adjudikasi tidak dapat diselesaikan. Sebagai contoh, pihak berjaya mencapai persetujuan damai untuk menyelesaikan pertikaian bawah adjudikasi. Yang berhormat Datuk Seri Loh Kien Chua, Senator Datuk Seri Datuk Loh Kien Chua menanya apakah langkah-langkah bagi meningkatkan kesedaran tentang proses adjudikasi. Jawapannya, salah satu langkah untuk meningkatkan kesedaran tentang proses adjudikasi adalah melalui capacity building.
AIAC juga diberikan mandat untuk menginisiatif aktiviti-aktiviti seperti workshop dan conference untuk mempertingkatkan proceeding adjudikasi serta meningkatkan kualiti keputusan adjudikasi. Senator juga menanya lagi satu soalan, penjelasan tentang bidang kuasa pengarah dan presiden. Apakah akan ada pindaan lanjut tentang perkara ini? Bidang kuasa pengarah di bawah Akta 746 adalah secara keseluruhan termasuk perkara-perkara berkaitan urusan pentadbiran. Namun bagi itu, rang undang-undang ini adalah untuk meminda Akta 746 dan tidak bertumpu pada penubuhan AIAC. Dengan ini, bidang kuasa presiden tidak perlu dinyatakan dalam rang undang-undang ini. Adakah pindaan substantif akan dilaksanakan untuk memperluas pemakaian akta ini kepada sektor-sektor lain? Pindaan substantif adalah di bawah pertimbangan kerajaan pada masa ini. Libat urus dengan pihak-pihak berkepentingan dibuat secara agresif. Berkenaan dengan sekiranya untuk perluas di sektor lain, ini adalah perkara dasar yang akan dibuat oleh kerajaan mengikut keperluan dengan mengambil kira pandangan semua pihak. Yang berhormat Tuan Abung Ansaid lagi Pak, menanya implikasi kewangan, apakah jangkaan yang berbangkit berikutan pindaan ini, adakah pertambahan perjawatan akan terlibat dalam tingkatkan kos? Tiada implikasi kewangan secara langsung kepada pindaan rang undang-undang ini oleh sebab pindaan ini adalah berbangkit daripada rang undang-undang Timbang Tara. Pertambahan perjawatan akan melibatkan kos yang akan diteliti bersama Kementerian Kewangan dengan mengambil kira dasar penjimatan kerajaan dan membanggakan dengan keperluan pindaan kepada rang undang-undang Timbang Tara. Datuk dan Peta, ini adalah perkara-perkara yang dibangkit yang saya boleh jawab. Perkara-perkara yang tidak dijawab, saya akan memberi secara tulis. Dan jika ada mana-mana ahli-ahli yang berhormat yang tidak mendapat jawapannya, perkara-perkara yang telah dibangkit dalam 14 hari, yang berhormat boleh berhubungi dengan saya atau pejabat saya atau menulis kepada kami dan kita akan memberi jawapan tulis. Terima kasih kepada semua. Ada cuma satu soalan saja yang dengan izin. Ini boleh tak? Senator Kesavada selalu saya seronok. It's good. You are a real functional senator. Please go on. Tahu yang berhormat yang melamati tertinggal ke atau tidak ada jawapan sekarang ke, mungkin akan bagi kemudian. Soalan tu ialah daripada jumlah tuntutan sebanyak 1,300,310,974 ringgit, the breakdown, berapa buah syarikat Bumi Putra dan berapa buah syarikat bukan Bumi Putra mengikut negeri. Itu saja. Maybe you may not have the figures, the statistics. Soalan yang cantik, tapi tidak jawapan dari pegawai-pegawai bos sementara. Saya berjanji bahawa soalan itu akan dijawab secara tulislah, Yang Berhormat. Terima kasih, Dato' Yang Berhormat. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli Yang Berhormat yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012. Majlis dalam jawatan kuasa.
Pasal-pasal 1 hingga 13. Pasal-pasal 1 hingga 13 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Datuk Pengerusi, saya mohon mencadangkan iaitu bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang setuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Saya mahu memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama satu Akta untuk Meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan dipersetujui tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada siapa yang menyokong? Tuan Yang Dipertua, saya mahu menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Pembayaran dan Adjudikasi Industri Pembinaan 2012. Ahli-ahli yang berhormat, kita telah sampai ke pengakhir mesyuarat kita pada petang ini. Maka mesyuarat Dewan ini hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Khamis 20 hari bulan Julai 2024.